Okey, cuba bayangkan, jauh di tengah-tengah hutan Borneo yang tebal masa Perang Dunia Kedua tengah memuncak, ada satu pertempuran rahsia yang ramai orang tak tahu. Inilah kisah Operasi Semut, satu misi yang bukan saja epik tapi betul-betul mengubah nasib Sarawak. Ha, dengar tu. Ini bukan sekadar cakap-cakap kosong dari isteri Raja Sarawak tau. Ini adalah amaran, satu realiti yang sangat menakutkan bagi sesiapa je yang berani masuk ke kawasan pedalaman Borneo pada waktu tu. Jom kita selami kisah ni. Kita akan tengok macam mana operasi ni bermula, siapa sebenarnya yang terlibat dan macam mana ia bukan je membebaskan Sarawak, tapi mengubah hidup masyarakat di pedalaman untuk selamanya. Okey, kita mulakan. Menjelang tahun 1945, tentera Jepun dah kuasai hampir semua kawasan pantai di Borneo. Tapi, kawasan pedalaman dia yang luas gila tu, itu cerita lain. Ia masih satu misteri, satu kubu semula jadi yang Jepun tak boleh nak tembus. Jadi, cabaran untuk pihak bersekutu ialah macam mana nak kacau bilaukan rancangan Jepun dari dalam? Macam mana nak masuk ke belakang barisan musuh tanpa dikesan? Jawapannya, satu operasi rahsia yang sangat berisiko tinggi. Misi ini diberi nama kod operasi semut. Kenapa semut? Fikirkan macam ni. Semut ni kan kecil, tapi bila dia orang bekerja sama, orang boleh buat benda-benda yang luar biasa. Macam itulah pasukan ni, kecil tapi impak dia besar gila. Secara rasminya, operasi semut ni ada dua matlamat utama. Pertama, kumpul maklumat risikan pasal tentera Jepun. Kedua dan ini yang paling penting, latih orang-orang tempatan untuk jadi tentera gerila dan lawan balik penjajah. Tapi siapa sebenarnya askar-askar ni? Yang menariknya, mereka ni bukanlah komando elit macam dalam filem. Mereka ni orang biasa. Ada tukang jahit, ada pengembara. Semuanya budak-budak muda yang suka rela. Yang dipilih sebab orang ni berani mati dan tak takut ambil risiko. Untuk cover kawasan pedalaman Sarawak yang sangat luas tu, operasi ini dipecahkan kepada empat pasukan utama. Masing-masing ada kawasan jajahan sendiri dari Tanah Tinggi Bario sampailah ke kawasan pantai. Memang satu perancangan yang sangat teliti. Ha. Sekarang kita masuk bab yang paling mendebarkan. Cuba bayangkan eh, 8 orang askar ni terjun payung dari kapal terbang masuk ke dalam hutan tebal yang langsung diorang tak kenal. Langsung tak tahu apa atau siapa yang tunggu diorang kat bawah tu. Masa diorang mendarat tu, nasib diorang betul-betul di hujung tanduk. Mereka mungkin akan disambut oleh askar Jepun atau oleh pahlawan Dayak yang memang terkenal sebagai pemburu kepala. Tapi apa yang jadi? Sebaliknya Orang Kelabit yang dah tak tahan dengan Jepun memilih untuk tolong askar-askar ni. Dari sinilah bermulanya satu perikatan yang luar biasa. Cuba tengok betapa berbezanya dua kumpulan ni kan. Satu pihak ada senjata moden dan bekalan dari udara. Pihak lagi satu pula pakar hutan, tahu setiap inci selok belok muka bumi. Tapi bila digabungkan, gabungan teknologi moden dengan kearifan tempatan ni lahirlah satu pasukan gerila yang sangat-sangat digeruni. Jadi, macam mana askar-askar asing ni nak dapatkan kepercayaan orang tempatan? Salah satu caranya dengan ikut adat dorang. Askar-askar ni join sekali minum borak iaitu tuak beras dengan menghormati budaya tempatan macam ni lah, satu ikatan kepercayaan yang sangat kuat terbina. Ia bukan soal minum je, tapi soal hormat. Okey, bila diorang dah jadi satu tim yang padu, hutan Borneo sendiri itu jadi senjata utama diorang. Jom kita tengok macam mana pahlawan-pahlawan rimba ni memburu tentera Jepun. Taktik diorang ni memang bijak gila. Bayangkan, serangan senyap pakai sumpit beracun. Dan ya, amalan memburu kepala yang digeruni itu, komander bersekutu sendiri galakkan semula, bukan untuk suka-suka, tapi sebagai satu perang psikologi untuk hancurkan semangat tentera Jepun, memang berkesan. Dan hasilnya sangat-sangat dahsyat. Pasukan gerila ni berjaya bunuh atau cederakan lebih kurang 1700 askar Jepun. Mereka berjaya melumpuhkan operasi Jepun sepenuhnya di kawasan pedalaman. Angka korban tu dah cukup hebat, tapi yang lagi mengejutkan, semua ni dicapai oleh satu pasukan yang hanya ada 82 orang anggota bersekutu. Macam mana boleh jadi macam tu? Inilah rahsianya. Kunci kejayaan dorang ialah perikatan tu. Askar 82 orang ni berjaya melatih dan mempersenjatai lebih daripada seribu pahlawan tempatan. Pahlawan dari suku kaum Kayan, Kenyah, Kelabit dan Iban yang berjuang habis-habisan untuk pertahankan tanah air mereka. Tapi kan kemenangan dalam perang ni cuma separuh je daripada cerita sebenar kesan paling besar operasi semut ni sebenarnya bukan dekat medan perang. Tapi, ia dirasai lama lepas perang tamat, terutamanya oleh masyarakat pedalaman sendiri. Ayat ni merumuskan segalanya. Peperangan ni tanpa disedari, telah membuka pintu dunia luar kepada komuniti yang dah berabad-abad hidup terasing. Ia membuka satu horizon baharu. Perubahan yang berlaku sangat besar, pengasingan tamat, generasi baru dapat inspirasi untuk sambung belajar, cari peluang baru, ramai yang masuk polis dan askar dan Bario dari sebuah kampung terpencil namanya terpahat dalam sejarah sebagai tempat bermulanya pembebasan Sarawak. Jadi, inilah persoalan besar yang ditinggalkan oleh operasi semun. Ia bukan cuma cerita pasal perang dan askar. Ia adalah satu peringatan tentang bagaimana pertembungan dua dunia yang sangat berbeza di tengah-tengah kekalutan perang boleh mencetuskan perubahan yang tak pernah sesiapa pun jangkakan. Mengubah masa depan dengan cara yang tak terbayangkan.